Tuan Speaker juga merupakan seorang peguam dulu. Tuan Speaker faham betapa pentingnya ordinan-ordinan dan juga proclamation of emergency dibawa ke Dewan ini bila Dewan ini bersidang. Di bawah artikel 1503 Perlembagaan Persekutuan. Nah, Tuan Speaker, perlu faham bahawa the rules which regulate the House tidak boleh supersede the Constitution. Sebagai seorang peguam, Tuan Speaker telah pun tidak membawa ordinan-ordinan tersebut dan proklamasi tersebut ke Dewan ini. Why is that? Are you a government lapdog? Are you a government lapdog? You have disgraced this Dewan. You are not fit to stand in that chair. Tarik balik, tarik balik. Tarik balik, tarik balik. Tarik balik, tarik balik. Yang bagi muka ni. Tarik balik, tarik balik. Macakap bol. You should get up, resign as the Dewan Rakyat Speaker. Tarik balik. Sokong, sokong. Tarik balik. Saya nak tahu. Sokong, sokong. Saya nak tahu. Tarik balik. Tuan Speaker. Tarik balik. Tarik balik. Kenapakah? Kenapa? Kurang ajar betul. Kenapa? Tarik balik. Proclamation of emergency dan ordinan-ordinan di bawahnya tidak dibawa ke Dewan dalam masa keluar, ini. Bagi dia keluar, bising ni. Adakah Tuan menerima arahan daripada kerajaan untuk tidak membawa perkara-perkara tersebut ke Dewan? Is that your agenda? If it is, resign. Or we will submit a motion, perhaps, for you to relinquish your seat. Okay. Terima kasih.